Betapa banyak amalan itu zahirnya kita tengok dunia menjadi akhirat bi husni dengan niat yang baik. Dan kata ulama betapa banyak amalan itu rupanya zahirnya kamu tengok amalan akhirat tetapi jadi dia amalan dunia. Jadi dunia kenapa? apa? Bi dengan niat yang buruk. Niat dia buruk. Nauzubillah min dzalik. Jom sama-sama kami, caranya mudah. Hanya klik join button. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الفاتحه الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد نستعين الصراط الذين انعمت عليهم ولي عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على ابن قاسم الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نشرح لي صدري سن أمري وحد الأقدة من لساني قولي سد لساني وحد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم بارك على سيدنا محمد الفاتح لما أولق والخاتم لما سبق الناس للحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره مقدار العزم بسم الله رب العزم ورسولك الملك علي. والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله تبي قلتي قل لكني لا إله إلا الله قليل semoga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah. Amin. Alhamdulillah kita dapat menyambung pengajian kita pada malam ini kitab karangan al-Imam Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad. Nafa'ana bi ulumihi wa barakati wa asrarihi fi darin amin. Insyaallah kita sambung pada muka surah al lah. Hmm. dekat niat tu lah. dekat dekat hadis niat tu. Lah. Di situ Senang. Lah. باللواة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات إنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته للدنيا يسيبها امراة ينكحها فجرته إلى ما هاجر إليه لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم بزبدا, Sesungguhnya amal dengan niat. Bermula amal itu dengan niat. Sahnya satu amal itu dengan niat. Dan bagi setiap orang sesuai dengan apa yang dia niatkan. Apa maksud bagi setiap orang sesuai dengan apa yang dia niatkan? Maksudnya apa yang kita niat itu dah yang kita akan dapat. Kita akan dapat apa yang kita niatkan. Seperti mana di disyarahkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu berkenaan dengan wa inna ma lim di emma nawa. Apa saja yang kita niatkan dalam satu amal, kita akan dapat. Kalau niat kita buruk, akan diberi buruk. Kalau niat kita baik, akan dibalas dengan baik. Nampak, oh saya senang. Kalau kita niat dengan niat-niat sedikit, Allah akan bagi sedikit. Kalau kita niat dengan niat-niat yang banyak, Allah akan bagi banyak. Contoh kita ke kembali ilmu di Masjid An-Najahiyah, Seksyen Sanadah Alam ini. Kita niat apa? Ada orang niat aku datang majlis ilmu ini supaya aku diampun oleh Allah Subhanahu taala. Allah pun dosa dia. Ada orang tambah lagi supaya aku niat aku keluar pi menuntut ilmu di surah An-Najahiyah ini untuk aku diampun oleh Allah, untuk Allah bagi pada aku rezeki yang luas, untuk aku ini mendapat ridha Allah. Dengan rezeki yang luas itu aku dapat menolong orang dan sebagainya. Itu pun juga niat yang Allah akan Allah kabulkan. Ada orang niat nak sihat. Keluarkan balik ilmu dengan niat aku nak sihat. Dengan sihat ni aku nak taat pada Allah, nak cari rida Allah. Dapat sihat, insya-Allah. Apa saja yang kita niatkan, Allah akan kabul. Dan jangan lupa niat. Di antara niat-niat diajar oleh guru kita adalah kita berniat kita datang majlis ilmu, apa yang ada dalam majlis ilmu, hidayah ke nur ke pahala, anugerah-anugerah Allah, kita niatkan Allah bagi pada semua saudara kita yang tak hadir. Sama ada di alam barzah ataupun di alam dunia ni. Dan niat semua dapat pada mereka. Dan niat khidmat untuk muslimin. Hidup kita ni kita nak beri manfaat kepada orang lain. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia Orang yang paling baik, banyak atau paling bermanfaat untuk manusia yang lain. Siapa paling banyak bagi kebaikan manfaat kepada orang lain itu manusia paling baik sekali. Dan tidak ada orang yang paling baik dan tidak ada orang yang paling banyak memberi manfaat kepada manusia melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajaran Rasulullah sampaikan ini orang amalkan. Akhlak Rasulullah sampai hari ini orang ikut. Panduan Rasulullah sampai hari ini orang pegang. Nabi SAW adalah sebaik baik manusia. Nabi SAW. Jadi, kita niat. Bahkan dia hantar, diajak oleh guru kita di tarim. Datang malas ilmu. Niat. Supaya Allah memberi kemenangan pada umat Islam. sebab kita mai malas ilmu ni, kita sedang berjihad di jalan Allah SWT. Man kharaja fi talbil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta irja'a. Ah. Dalam hadis Nabi SAW, lebih bersabda barang siapa yang keluar daripada rumahnya untuk menuntut ilmu, fahuwa fi bilillah. Dia itu dalam jalan Allah. fi bilillah, macam orang yang berperang di jalan Allah SWT. Kita macam duduk medan perang lah ni. Kita perang dengan lah hawa nafsu kita. Allah Untuk kita mencari dia tahu Allah. Hatta irja'a, saya ada balik. Maka, di medan Fisabilillah ini, di saat kita sedang memujahadah ini, kita mencari rizal Allah Taala Maka niatkan, asbab apa yang kita buat ini, kita niatkan supaya Allah memberi kemenangan kepada umat Islam nah, Niat macam tu. itu di niat -di diajak oleh guru, -guru kita, Tengah Jirullah Dan ni adalah apa saya niat, Aa, supaya Allah beri Bahkan ada sebahagian ulama' salihin, dia datang ke Malaysia ilmu dengan niat dalam hati dia Ya Allah, seperti mana engkau beri pada guru ini ilmunya, wara'nya, taqwanya, akhlaknya beri juga pada anak aku dan hasil sebenarnya pada seorang ayah dan satu kisah ulama ulang terdahulu lah ayah ni dia selalu pergi malis ilmu seorang ulama sangat besar di kampung dia setiap kali masuk, masuk malis ilmu niat dia apa? niat dia, ya Allah jadikan anak-anak aku macam jadikan anak aku macam syekh ni taqwa dia, wara' dia, Kehebatan dia, dekat dia dengan Allah, makrifat dia. Nak anak dia macam tu juga. Akhirnya, apa hasilnya? Anak dia semakin hari semakin rajin mengaji. Hari demi hari. Sehingga kan bila Tok Gu di kampung tu meninggal dunia, Syekh tu meninggal dunia, anak dia yang ganti tempat tu. Jadi sungguh. Kita niat tak? Lah, tak niat apa kita. Niat-niat. Ha, nah, kita jumpa ulama-ulama kita niat. Tengok muka ulama, ya Allah jadi kalau anak aku, cucu aku, zuriat aku ni macam ulama ni. Ha, macam tu ah. Eh? Allah akan kabulkan sebab Nabi sebut wa inna malikul nawa. Setiap orang dia akan dapat apa yang dia niatkan kan. Ha, kita kena niat eh. Okey. Terus maka barang siapa yang hijrahnya kerana Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya untuk Allah dan Rasulnya. Dan barang siapa yang hijrahnya kerana dunia yang dicari atau wanita yang ingin dinikahinya, maka hijrahnya untuk apa yang ditujuannya akan dapat nak dunia dapat dunia nak Allah dapat Allah nak apa semua dapat apa yang kita niatkan ya okay. Allah senama Beliau sallallahu alaihi wasallam telah memberitakan Bahasanya tidak ada amal kecuali dengan niat maksudnya tidak sah amal kecuali dengan niat niat itu ada tiga semuanya dia dapat membezakan tiga perkara yang pertama dengan niat dapat membezakan di antara adat dan ibadat. Ha. Contoh saya minum, contoh saya minum cincau ni, cincau eh? Cincau? Cincau Sedap ni cincau ni ya. Eh? <laughs> boleh, boleh beli lah, boleh beli. Jadi cincau ni, Allah saya Muhammad. Saya minum ni adat kebiasaan dia panggil apa? Kebiasaan adat kebiasaan harian minum ayam. Dahaga minum, dahaga minum. Tapi dengan niat, adat akan menjadi ibadat. Niat, aku minum ayam ni kerana Allah. Aku minum aya' kerana bersyukur pada Allah. Aku minum aya' kerana aku nak Allah beri sihat pada aku untuk taat pada Allah. Aku minum aya' supaya Allah jadikan hatiku bercahaya untuk aku ini makrifat dengan Allah, iman dengan Allah. Maka minum aya' ini mendapatkan pahala dan menjadi ibadat pada Allah. Kenapa? Dengan niat. Dengan niat jadi ibadat. Adat jadi ibadat. Kita tidak untuk adat. Tapi kita niat. Aku tidak nak kuatkan badan aku. Sagi nak bangun solat subuh, sagi nak bangun solat tahajud. Sepanjang tidur 6 6 jam, 5 jam, 6 jam, semua dikira ibadah kepada Allah. Pahala. Ha, jadi macam tu niat. Jadi yang pertama dengan niat dia akan tukar daripada adat kepada ibadat. Yang kedua, dengan niat Allah Subhanahu akan menukar pahala yang kecil pada pahala yang besar. Allah Subhanahu Contoh kita solat dua rakaat. Kalau niat kita Allah sesenang. Niat fardu itu fardu subuh contoh. Dapat pahala fardu subuh. Tapi kalau dua rakaat kita kita sunat niat, niat pada uh, niat sunat duha, dapat solat sunat duha, dapat pahala sunat dan pada wajib lebih besar daripada pada sunat. Maksud niat itu dapat mengubah kita punya ganjaran pahala kita. Dan banyak lagi dengan niat kita akan dapat ini, dapat ini, dapat ini. Okey. Jadi niat. Oh, jadi kalau kita nak kita dapat kelebihan daripada Allah maka niat kadang-kadang kita tengok ada orang dia lebih pada kita walaupun kita usaha lebih Allahu salam kita dah ingat oh, apa dia ni aku usaha lebih dia dia tak usaha lebih pun tapi dapat lebih pada aku kadang-kadang dia usaha tak lebih pun tapi niat dia lebih maka Allah bagi kita usaha lebih kita tak niat lebih lama-lama kita pun tak semangat lama-lama hilang kekuatan kita maka niat sangat penting Niat sangat penting. Ada seorang ulama. Dia habang kat murid dia. Kamu pergi buka pintu, Ustaz. Pergi buka pintu, Ustaz. Dia pergi buka pintu. Betul tu guru dia panggil, "Mai sini." Tu guru kata, "Waktu engkau buka pintu tu, engkau niat apa?" Tak niat apa, tu guru suruh aku buka. Hmm. Sama ana wa ta'ana. Hmm. Ya. Okay. Allah senang amat. Kata tu guru, "Engkau rugi." Sebab dibuka pintu tu, pada buka pintu tu, ada 70 niat, ada 70 niat. Kalau kamu niat 70 niat kamu akan dapat, Allah akan bagi pada kamu. Kamu tak niat. Niat buka pintu untuk mudahkan orang, niat buka pintu untuk supaya masuk aulia solihin kita dapat berkat tolong khidmat pada ulama aulia orang yang hadir. Buka pintu dengan maksud niat. Buka pintu dengan niat kita nak tolong umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. kita nak memudahkan urusan orang, Allah akan mudahkan urusan kita. Niat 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 macam-macam niat ah. Okay, Okey ah. Okey. Allah sana. Kita niat dengan kita buka pintu pada orang. Orang boleh masuk dalam surah. Kita niat supaya Allah pun buka jalan-jalan kita untuk kita masuk dalam hadrat Allah. Masuk untuk ma'rifat dengan Allah. Masuk dalam anugerah Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Macam, boleh boleh. Boleh semua boleh. Okey. Ya? Penting niat. Nak buat apa pun niat. Ada orang dia cakap hati kita tertarik. Ada orang cakap kita dengar saja. Beza dia dekat niat. Ada orang ceramah, <coughs> ceramah punya hebat. Pang, ah, pang ceramah. Dengar Aisyah biasa eh. Ada orang kadang cakap biasa-biasa tu tok guru cakap. Tok guru pondok kita cakap biasa. Dia kata kita ni uh, jangan malas, kita buat baik sama kita. Uh, kita ni kena sedekah banyak. apa uh, kita ni buat sunat. Tok guru cakap begitu kan? Kita tahu Allah aku nak amalkan. Kenapa? Niat niat dia. Dia niat, niat dia ikhlas. Niat dia nak sebarkan dakwah kerana Allah Subhanahu Wa Taala ta Dia jaga niat. Depa tak ada niat duit, tak ada niat pangkat, tidak ada niat kemasyhuran, tidak ada niat untuk amalkan pengikut tidak. Depa nak Allah saja mereka bercakap dengan Allah mereka bercakap dengan hati yang ingat Allah maka orang akan terpengaruh dengan hati hati orang akan tertarik pada mereka ah ha, macam tu ah ha? niat mereka tu okey beliau sallallahu alaihi wasallam telah memberitahu bahawa tidak ada amal kecuali dengan niat dan semuanya diberi manusia diberi pahala dan dibalas sesuai dengan niatnya hmm kita akan nampak sesuai dengan niat kita jika niatnya baik maka ia akan dibalas dengan kebaikan jika niatnya jelek itu buruk maka ia akan dibalas dengan kejelekan itu keburukan Uh, kata ulama uh, Allah uh, kam min amalin betapa banyak betapa banyak amalan yang surah ataupun zahirnya kita tengok baik Allah Subhanahu tetapi eh tak berapa banyak amalan itu zahirnya kita tengok dunia tetapi amalan itu adalah amalan akhirat tengoklah amalan tu macam dunia dia buat contoh dia masak kat orang dia berniaga tepi-tepi jalan, berniaga buka restoran. Eh macam ni dunia, dunia ni. Tapi kata ulama betapa banyak amalan-amalan dunia menjadi akhirat bihusni niyah dengan niat yang baik. Dia berniaga sebab apa? Aku buka restoran di section 19 Syah Alam ni. Aku nak beli ayam yang sebelah yang elok. Aku tak mahu beli ayam yang yang subah tu. Aku buka kedai ni aku beli kat daging makan daging kangro. Aku beli daging lembu betul. <laughs> aku buka kedai restoran ni aku nak beli kicap sos yang betul-betul yang tidak ada syubhah. Produk yang baik lah bagus. Aku niat buka restoran ni, aku nak buat makanan yang bersih. Supaya orang Islam makan, dapat ta'at pada Allah. Aku nak bagi orang dapat kebaikan. Orang dapat makanan yang baik ni. Halalan ta'ibah. Maka orang ni kalau kita tengok, walaupun kita tengok dia berniaga restoran. Hakikatnya senang ibadat pada Allah. Kenapa? Akhirat. Itu bukan dunia, akhirat. niat dia akhirat. Tapi orang buka restoran, dia niat untuk beli kereta besar. Rumah besar, tambah bini bagi empat. Entah kau. Ah, uh, dia ni dipanggil apa? Dunia. Sebab apa? Dia nak harta benda dunia. Tapi ada orang buat amalan dunia, dia nak akhirat, dia nak Allah. Maka jadi akhirat. Dan kata ulama betapa banyak amalan itu rupanya zahirnya kamu tengok amalan akhirat. Tetapi jadi dia amalan dunia. Jadi dunia kenapa? Besok niat. Dengan niat yang buruk. Niat dia buruk. Nauzubillah min zalik. Ah, tengok dia semayang ila Allah baca Quran ila Allah. Dia buat kebaikan lah tapi niat dia nak cari selain Allah nak itu nak ini maka jadi dunia akan akhirat Allah yang ya terus jika niat okay. ke barang siapa yang baik niatnya maka pasti baik pula perbuatannya tak diragukan lagi tengok imam Hadad kata siapa baik dia punya niat baik perbuatan kalau kita nak tengok kita nak tahu orang tu niat dia baik tak baik tengok perbuatan dia lah kalau orang tu cakap cakap dia baik yang kita akhlak dia baik yang kita kerja dia baik pekerjaan dia baik Semuanya baik, itu tanda niat dia baik. Tapi kalau siapa niat dia buruk, perbuatan dia pun buruk. Tak <tuk tuk> baguslah, eh? naudzubillah. Okey. Orang siapa jelek niatnya, pasal jelek pula amalannya tidak diragukan lagi. Walaupun dalam bentuk gambaran kebaikan seperti seorang yang berbuat baik kerana mengharapkan penilaian dari makhluk, naudzubillah. Eh? Terus Kita selagi mana buat amal kerana orang ni, kerana makhluk ni Karena sesuatu dunia, apa dia panggil benda-benda dunia ni hati kita kata akan dapat khusyuk dengan Allah Subhanahu Taala. Hmm, tak akan dapat kenikmatan hubungan dengan Allah, kenikmatan makrifat dengan Allah. Sebab kita nak orang kan nak Allah. Kita nak sesuatu sesuai dengan Allah. Allah tak akan buka pintu makrifahnya, pintu anugerahnya tak buka. Tapi kalau kita dah buat kerana Allah, kita tak heran pun pada orang. Orang ada pun kita buat, orang tak ada pun kita buat. Orang puji kita buat, orang keji pun kita buat. Ha, kita sampaikan ilmu kah, kita sampai ke, kita sampaikan nasihat, orang kata, tetap kita nasihat dengan baik. Orang puji pun kita macam tu juga. Kata ulama, kata tok guru saya lah. Orang ikhlas ni, orang yang buat kerana Allah ni, bila dipuji tak melompat, bila dikeji dia tak marah. Relax saja. Orang puji dia, engkau segala-galanya, senyum relax. Dia tak, ha, aku segala. -galanya. Well, you know me. Ha, tak ada ulama. Si dia like, si dia kata okay, yeah. Mari tak, tak akan macam tu. Tak akan macam tu. Kenapa? Tak melompat. Orang puji, Allah yang bagi pada aku kebaikan ni. Hampa puji aku ilmu banyak. Hampa puji aku ni banyak tolong kamu semua. Tapi Allah yang bagi bukan bukan aku buat sendiri. Allah yang kurnia. Daripada Allah. Kalau orang keji dia, dia relax. Dia tak marah orang. Dia tak cedar orang. Dia tak hina orang. Dia, dia tak. Tak, tak. tak. Dia tetap tenang. Kalau kita buat kerana Allah, hati tak akan tenang. Jadi kalau kita buat kerana orang, kita risau orang kata. Kita rasa kita syok orang puji. Kita rasa tak sesa orang tak tahu. Bahaya na'udzubillah. Ya. Tak cukup ke Allah tahu amal kita? Cukup Allah tahu. Ada orang nak juga orang tahu dia amal. Dia tahu, ustaz, saya ni bukan nak cerita tapi nak cerita lah. Ha, jangan salah lah. Saya tak pernah tinggal tahajud sejak. Ha, dia benar lah. Saya ni tadi hari akan pergi sedekah kat masjid sengak-sengak pada -sengak. dia. Saya akan masuk, waktu duha, saya akan buh. Saya tak cerita kat orang ustaz. Saya cerita orang ni, tak siapa yeah. kat orang. <laughs> cerita juga orang saya. Jadi kawan-kawan ni kata, aku ni tak, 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 tak tunjuk ke orang sedekah. Aku bila sedekah ni pergi waktu duha. Akhirnya semua ni dia cerita. Dia cerita apa? Saya sedekah bukan apa orang. Ya bukan apa orang tapi kamu cerita pada orang. Sama. Ha, jadi Allah Subhanahu tak salah kalau kita niat nak kongsi itu niat nak rujuk boleh tak boleh buat macam tu. Okey. Atas niat kita sebenarnya. Tapi kalau kita cerita memang nak bagi tahu tak puas hati kalau orang tak tahu kata kita ni baik. Nauzubillah kita bukan buat kerana Allah lagi. Alhamdulillah. ha. Itu semangat dua di rumah tiap hari. Sampai sebulan dah. Tiga bulan dah. Lima bulan dah. Setahun dah. Semangat dua. Tintah dah hati. Ish, kalau lah orang taman aku tahu Gusman Duha tiap hari. Habis mesti, <laughs> mesti. kata aku ni somebody lah. Ha, aku ni somebody ni. Ha, itu problem tu. Akhirnya dia mula buat cerita. Akhirnya dia duduk kedai Roti Canai. Dia pergi ajak kau ni Roti Canai. Dia buat macam tak larat. Allah, dia mula dah. Ha, penat. Kau dia kata, ni kata, Jai fahalukum ni, kau ni macam mana? Bagaimana kau ni? Allah, senang. Apa khabar kamu? Dia kata, Orang yang semayang banyak ni dia akan lengoh-lengoh sikit tadi. <laughs> orang semayang banyak ni dia akan rasa sebab orang semayang banyak ah, dia mula dah. Ha. Ah, saya ni bukan nak cerita sebab saya, saya duha tadi hari lapar rakaat. Ha. Okey ya. Eh? Ah, belum ikhlas tu. No. Okey. Eh? Kecuali dia cerita dengan niat aku nak ajak orang ibadat pada Allah. Itu lain. Tapi kalau memang cerita semata-mata untuk orang tahu kebaikan dia itu tak bagus ha? Itu masih lagi dia panggil apa? Tak puas hati, tak cukup. Allah mengetahui. Dia nak orang mengetahui. Okey dah ha? Okey. Maka baginya pahala di sisi Allah tempat kembalinya ke kelak menuju ridha Allah dan syurganya di sisi Allah dan orang-orang pilihannya. Dan barang siapa memiliki tujuan selain Allah dan beramal untuk selain Allah, maka pahala dan walasannya baginya. Di sini mereka yang ia dulu mengharapkan penilaian darinya dan pamer kepadanya yang tidak menguasai baginya dan tidak pula baginya sendiri kejadian manfaat kematian dan kehidupan serta kebangkitan. Allah Subhanahu Wa Taala. Tengok. Uh, Imam Haddad kata wa anna man qasada ghairallah wa amila li ghairillah kana tawabuhu wa jazaohu inda man tasanna alahu. Saya baca Arab saya faham sikitlah. Dia terjemahan dia keliru sikit. Wa anna wa anna man qasada ghairallah. Bahwasanya barang siapa yang diqasad, dia qasad tujuan ibadat dia selain Allah. Dia nak selain Allah, bukan nak redha Allah. Nak redha orang, nak dapat tu nak dapat ni. Ha. Uh, kata Imam Haddad kana tawabuhu wa jazaohu inda man tasanna alahu. Adalah bahasanya Allah senama Sawabuhu ganjaran atau pahalanya Dan juga balasan amalan yang dia buat Kerana orang tu Akan dibalas di sisi orang tu Contoh Depi akhirat Dia kata, Ya Allah Mana pahala sembang duha aku Mana pahala menuntut ilmu aku Mana pahala sedekah aku Kata Allah Pergilah engkau ambil pahala ni Kepada orang yang engkau buat kena dia dulu mana siapa engkau tunjuk siapa dulu? Engkau nak siapa puji? Ha engkau pergi minta pahala pada dia. Menangis dia kerana apa? Dia tahu orang takkan dapat bagi pahala. Allah Zabi dapat bagi pahala dan rahmatnya. Menangis menyesal dia. Kata Imam Haddad. Ha, jadi bahaya ah. Oh, lahu mimman la yamliku lahu wala li nafsihi darran wa nafa'an. Sedangkan orang yang tengok dia amal, yang dia buat kerana orang tu, dia nak orang puji, nak orang pandang, nak orang angkat. Sedangkan orang tu tak boleh memiliki satu, orang tu tak ada tak boleh memberi mudarat tak boleh manfaat apa pun tak boleh manusia tidak boleh bagi apa-apa maksudnya tapi dia buatkan manusia Allah boleh bagi segala tak buatkan Allah ha Na naudzubillah min ya okay. di peristiwa hijrah beliau sallallahu alaihi wasallam dari seluruh amal merupakan peringatan yang menyeluruh dari yang sebahagian sebab termasuk hal yang diketahui secara umum di kalangan mereka yang memiliki pemahaman bahawa hadis ini tidak hanya dikhususkan untuk peristiwa hijrah saja tetapi ia meliputi seluruh syariat Islam. Maksudnya hadis ini keluar disebabkan ada seorang yang hijrah dengan Nabi, dia hijrah bukan kerana Allah dan Rasul. Dia hijrah kerana nak kahwin. Erti Madinah kokok dapat kahwin dengan apa-apa. Kok Mekah ni tak orang nak dapat jodoh sangat. Ha, dapat kahwin kata Nabi SAW. Ada orang menuju hijrah kerana dunia. Tapi ada orang hijrah ke Madinah kerana Allah dan Rasul dia dapat Allah dan Rasul. Ha, tu Nabi. Tapi hadis ni umum. Ha, boleh ha, untuk semua lah difahami untuk semua hal-hal keadaan atau amalan kita seharian. Terus. Lalu aku berkata, ketahuilah wahai para murid, pencari yang menghadapkan dirinya dan berkeinginan, yang kuat. Allah Subhanahu Wa Sesungguhnya engkau ingin kuat ni maksudnya apa? Keinginan kuat untuk menuju Allah, untuk mencari rida Allah. Sesungguhnya engkau ketika minta kepada aku untuk mengirimkan kepadamu beberapa perkataan yang berasal dariku, belumlah hadir di benak aku nasihat yang menurut pendapatku sesuai dengan posisi perjalananmu. Allah SWT. Namun aku memiliki gagasan untuk mencatat beberapa bab yang ringkas. Ada seorang tulis surat pada Imam Haddad. Kata, wahai Imam, tolong Zat tulis satu ilmu, satu kata-kata nasihat kepada aku. Tunjuk aku untuk bagaimana untuk mengenal Allah, untuk cari reza Allah, untuk berjalan pada Allah. Allah SWT. Tapi Imam Haddad kata apa? Allah SWT. Aku buat bagi pendapat aku aku tulis ni sesuai dengan perjalananmu. Tak tulis tinggi-tinggi maksudnya. Aku tulis sekadar untuk kamu faham dan kamu boleh amal. Maksud Imam Hadad tak berniat untuk memimbing orang lain dengan kalam-kalam atau ilmu yang sangat tinggi. Yang susah nak difahami. Tetapi dia mulakan dengan ilmu yang mudah difahami dan mudah diamalkan. Ha, itu dalam kitab dia ni. Kitab ni memang sangat mudah. Namun aku memiliki kasa. Okay. Yang mencakupi berapa adab bagi yang berkeinan menempuh jalan murid. Murid ni apa? Orang yang nak Allah. Ha, nak rida Allah, nak pandangan Allah. Dengan penjelasan yang sudah dipahami. Okay, ya, terus. Kepada Allah, aku mohon agar dia memberi manfaat. Kepada aku dan kamu. Setelah seluruh temanku dengan hal-hal diturunkan kepada aku dari semua itu. Dan menyampaikan aku kepada kedudukan yang di sana. Dia adalah penyelungku dan dia adalah sebaik-baik wakil. Terus kita baca. Terus surat 22. Saya baru balik daripada rumah Imam Haddad. Saya baru sembilan hari saja balik daripada rumah Imam Haddad. Saya pergi tarim, saya pergi rumah Imam Haddad. Rumah Imam Haddad ni masih lagi ada. Masih lagi dijaga. Saya pergi masjid Imam Haddad. Masuklah rumah Imam Haddad dan masuk tempat Imam Haddad mengajarkan ilmu. Dan kena baca ratib Haddad di situ. Dan pegang tasbih Imam Haddad masih ada lagi. Tasbih sejumlah seribu dia simpan. Ada lagi ya. Eh? Imam Haddad. Nah Haddad ni lebih kurang 4 tahun lebih lah. Dia dengan kita. Tapi rumahnya masih dijaga. Tempat ibadatnya masih dijaga. Tempat dia panggil khaluahnya untuk berdikir kepada Allah masih dijaga. Hmm baru balik lah. Lepas tu balik kita baca kita Imam Haddad. Insya-Allah semoga mengalir keberkatan. Dia rumah Imam Haddad ni. Rumah Imam Haddad dan maqam Imam Haddad sangat berkait rapat dengan Malaysia. Rumah Imam Haddad dia punya papan kayu-kayu tu tak dibuat tempat qolwah dia, rumah dia atas papan, dipanggil apa bumbung dia apa semua. Itu dia ambil dari Malaysia tu. Dan bumbung maqam dia juga dia ambil dari Malaysia. Ha Imam Haddad. Ya. Okay. Sana mana ada pokok kayu jenis papan kita eh sana sini ya eh pokok balak-balak besar-besar papan-papan ni. Ya, yeah, di sana lah. Untuk Imam Haddad. Imam Haddad ni rumah dia macam rumah Rasulullah SAW. Rumah kecil. Dinding di atas ni, bumbung kalau pegang bumbung dapat. Kalau kita mengaji sirah, para sahabat pernah masuk rumah Rasulullah, Rasulullah atau tabi'in masuk rumah Rasulullah. Zuhudnya Nabi, bila masuk kecil rumah Nabi dan bila pegang, bumbung ni dapat ni. Pernah-pernah. Imam Haddad macam tu. Kerana Imam Haddad dia amalkan semua sunnah Nabi, Nabi SAW. Rumah Nabi, pakaian Nabi, amalan Nabi, akhlak Nabi semuanya. Sehingga kata Imam Haddad, tidak ada satu sunnah. Allah senang. Sunnah-sunnah al-Mustafa ni. Malingkan illa qad amil tu biha. Malingkan aku telah amalkan. Kata Imam Haddad, semua sunnah Nabi Muhammad aku amalkan kata Imam Haddad. Ada ada orang buat pengakuan ke tu? Kita mana berani? Tapi kenapa Imam Haddad berani buat pengakuan? Kata ulama' Kerana Imam Haddad Dia telah membaca semua hadis-hadis Nabi SAW dia dia kata imam yang sampai tahap mustahid tetapi tak buat masalah ikut imam Syafi'i. Ilmu dia tu. Ha, tu al-Imam al-Haddad. Dia baca semua kaji semua kita kita hadis. Tambah Bukhari, Muslim, Sunan Tirmizi, Sunan Abu Daud semua habis dah tu. Semua kitab kita hadis dia kaji. Dan semua amalan-amalan sunnah yang ada dalam semua kitab kita hadis, ratusan ribu hadis tu dia amalkan semuanya. Ha. tidak ada satu yang kita amalkan, itu semuanya aku amalkan. Dia baca Nabi SAW dalam satu hadis, Nabi pernah tawaf, Nabi naik unta. Sunan Nabi ada satu hadis Nabi tawah Nabi naik unta. Tahu dekat apa? Imam Hadad waktu hidup dia pernah dia ke Mekah. Waktu dia tawah dia minta untuk naik unta dan diberi pada dia. Pada imam yang agung waktu tu. Dia naik unta. Tawah. Nak ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita naik motor. tak <tasukritt> faham, <bilanes。tasukuckles> boleh ya. Senang. Jadi Allah Subhanahu Naik unta. Naik unta. Okey, naik unta. Imam Hadad dia bila dah amalkan semua sunnah Nabi, satu sunnah dia tak amal sebelum meninggal. Sunnah apa? Tak apa? simpan rambut panjang. Simpan rambut panjang ni sunnah Nabi SAW. Sebab Nabi suka simpan rambut. Banyak hadis rambut Nabi ni sampai bau. Ha. Dia tu ribu man kibai. Bila Nabi jalan, rambut dia muka-muka bau macam tu. Dalam shayal. Macam tu. Ha? Jadi Imam Haddad, dia tak mau tahu rambut panjang. Kenapa? apa? Di tarim ataupun di hadir rambut waktu tu. Orang tahu rambut panjang. Ni orang yang tak baik. Rokas lah. Ha, dulu lah. Rokas orang yang tak bagus ni. Pak simpan rambut panjang. Imam Haddad tak mau simpan lagi. Kenapa? apa? Dia takut nanti orang fitnah dia. Orang kata apa tu imam pun ikut. Imam apa ni ikut orang jahat ni. Dia takut fitnah waktu tu, dia tak simpan. Sehinggalah akhir hayat dia, dia hampir nak meninggal dunia, baru dia simpan. Baru dia simpan, nampak dia panjang. Dan dia mati dalam keadaan, meninggal dalam keadaan, nombor dia panjang. Tu lah sunnah yang dia amalkan. Ha. Tapi kita lah ni nak amal, tak nak tahu panjang, tak apalah orang dah faham lah sunnah Nabi SAW. Silakan. Eh. Saya menteri nak tahu panjang, tak tahu bila. Tahu sampai ni kan? Orang tengok tu dia sampai pohon ni rambut besar ni. Okay. nanti? Rambut saya rinting. Ha, dia susah nak tahu. Okay, ha? Ha, jadi, macam tu lah. Terus. Hmm. Itu Imam Haddad. Imam Haddad, Imam yang agung. Terus. Ketahui semuanya. Yang anna al-awad tariq ba'ithun qawiyun yukdhafu fi qalbil abdi yuz'ijuhu wa yuqalliquhu wa yuhathahu ala al-iqbali ala Allah wa daril akhirah وعلى الإعراض عن الدنيا وَعَمَّ الخلق مشغول به من عمارتها وجمعها وتمتع بشهواتها والاغترار بزخ... بزخ... بزخارف... بزخارفها كتهويلة هكذا ما فصل كتهويلة أول مولا بجلنا الطريق Eh mula-mula yang Allah akan bagi pada kita waktu kita nak Allah. masuk jalan mendekatkan diri kepada Allah. Awal-awal Allah akan bagi yang ni. Siapa yang Allah bagi yang ni itu tanda Allah nak buka pintu perkenalan pada dia. Wah, naikkan dia hamba yang istimewa. Dan semuanya awal mula perjalanan adalah dorongan yang kuat yang bangkit dalam hati. Baithun qawiyun. Satu kesedaran satu Allah SWT Muhammad, keazaman yang sangat kuat. Timbul ialah hati. Dia mengapu lalai. Contoh lah lalai. Hati tak ada kesungguhan dengan Allah. Satu hari, main perasaan dalam hati. Main apa? Ish, aku ni sampai bila nak mengapu macam ni? Sini, mengapu boleh faham tak? Lah. Saya cakap Gedah, ni. Boleh tak? Lah. Mengapu lalai lah. Lara ni. Ya aku dia, dia, sedang. Tengah nak kereta ke macam tu? Nak kereta ada bawa kereta? Sedetiklah hati. Sampai bila aku ni mampu ni? Sampai bila aku ni do'i sabila adalah. Sampai bila ni? do nyanyi karaoke saja ni. Quran tak baca karaoke setiap hari. Sampai bila aku macam ni? Sampai bila aku tak bangun subuh ni? Sampai bila aku ni masyarakat ni? Dia mati tiba-tiba macam tu. Persoal diri dia. Astagfirullah aku dah lewat ni. Aku dah lanjut usia aku ni. Aku dah sia-siakan usia aku. Astagfirullah. Ya eh, aku nak pergi ngaji lah. Aku nak cari Aku nak pergi surau lah. Nak jumpa tu imam lah. Nak tanya macam mana nak berubah. Contoh. Itu apa dia tu? Ba'ithun qawiyun. Kesedaran keazaman yang kuat yang main-main dalam hati kita. Imam Haddad nak fahamkan kita. Kamu wahai insan. Kamu tu ibadat pada Allah. Berubah. Taubat. Bukan sebab diri kamu. Sebab Allah sayang pada kamu. Ada orang dipandang apa? Tengok aku. Taubat dah pada Allah ni. Dah, dah, dah. Allah ambil kesedaran. Tanpa Allah. Kesedaran yang Allah bagi dalam hati kita, kita tak akan menuju Allah SWT Ini pilihan Allah SWT Siapa yang Allah nak beri kebaikan, Allah sayang dia, Allah kasih kepada dia Allah nak jadi hamba yang istimewa, yang Allah rida Pertama sekali, Allah beri kesedaran kepada dia Dan ini semua ada kepada muslim dan muslimat semua Pakcik-pakcik, ayah-ayah kita, abang-abang kita uh, Muslimah, apa dia panggil, makcik-makcik kita, kakak-kakak -kak kita Semua ni Allah dah bagi Tanpa kesedaran yang kuat dalam hati kita ni, kita tak akan main menentuk ilmu ni Tambahlah yang kita mengaji ni kitab Adab Suluk Murid. Nak belajar adab-adab bagaimana untuk kita berjalan kepada Allah. Bagaimana nak menjadi murid yang betul-betul kita ini ikhlas dengan Allah SWT. Ha, jadi ini satu benda yang besar Allah bagi kepada kita. Kesedaran. Ba'itun Qawiyyan. Ha, bila datang Ba'itun Qawiyyan ni, siapa pun tak kita. Sebab itu kata Imam Ghazali, khawatir tu ada empat. Khawatir ni apa? Lintasan-lintasan hati. Yang pertama khatir Allah SWT Minas syaitan Yang pertama bisikkan lintasan hati daripada syaitan Tanda dia apa? Main macam-macam Bisikkan dalam hati kita nak buat kejahatan Eh aku ni takkan ha, Dia mulalah ha, mula lah. Nak fikir mana-mana buruk lah Allah SWT Ini akan hilang dengan apa? Dengan kita berfikir pada Allah SWT Zikir hilang hasutan syaitan yang kedua khatir dari min, nafs itu daripada nafsu kita. Contohlah nak pergi, nak ngaji ada suruh murid ni malam ni. Elok-elok. Nak masuk maghrib ya? Nak bangun pergi dah ni? Main dalam diri kita. Main dia kata apa? Bulan lepas mengaji Bulan ni tak pergi pun tak apa. Bulan depan dah lagi. Hujan-hujan ni kata dia. Kita elok di rumah lah. Hujan nak sini? Kita kita kena mie goreng ke mie kuah ke? Kata, tak boleh esok pun ada ustaz lain. Tak ada salah apa-apa. Tak rugi pun satu ya tinggal. Bukan sepuluh pun. itu dia panggil apa? Nafsu. Dia tarik. Jangan pergi, jangan pergi, jangan pergi. Nantilah kata dia. Nantilah. Allah SWT. Allah SWT. Jadi, ini akan hilang macam mana? Dengan zikir tak hilang. Zikir tak hilang. Dengan apa? Dengan lawan. Dia kata mujahadah. Berarti ni tolak. Ada aku nak pergi juga. Dia tarik juga. Zahir atas Please. Jangan pergi please. Dah aku nak pergi juga. Kita akan menang dengan nafsu. Yang ketiga, bisikan daripada lintasan hati pada malaikat. Ilham. Tiba-tiba hmm, duduk, -tiba duk, pukul okay, tujuh duk, lihat. Dia main macam-macam. Dipanggil -macam. uh, dia panggil apa, rasa ataupun lintasan dalam hati kita. Bisikkanlah. Eh, kalau pi untuk ilmu ni bagus juga. Ada main ni? Dapat pahala, dapat ridha Allah. Daripada aku duduk rumah, aku pergi main ilmu. Ilmu ni ada tu Rahmat, Allah kuburkan hajat, diampunkan dosa. Apa aku nak duduk rumah ni Bina bagus lah ha, Dia main macam-macam Macam ilmu ataupun petunjuk untuk kita menuju kebaikan Itu Malaik malaikat-malaikat Yang keempat Datang dalam hati kita satu perasaan Yang terus pemberian daripada Allah Contoh macam mana Allah SWT Contoh syaitan main dalam hati kita Tak sepilah kata dia Mada ilmu Hang dah tahu banyak dah ha, syaitan macam tu lah. Dia nak suruh kita agungkan diri kita. Nafsu kata, jangan pilih lah, cukup lah. Allah SWT. Kita pun rasa Tiba-tiba elok nak baring balik, tak mampir lah. Surah Al Najahiyah tak mampir lah, nak baring. Elok nak baring, datang kesedaran yang kuat. Eh, kenapa pi? Mana boleh macam ni? Turi bangun pi. Sik pi. Mudah pi. Itu datang daripada Allah tu. Allah bagi kesedaran. Turi nak pi. Ha. Jadi, ba'itun qawiyin adalah satu perasaan, satu rasa, satu kekuatan jiwa yang Allah bagilah mati kita. Tak peduli dah kawan kata apa. Itu ba'itun qawiyin. Ada orang nak berubah tapi takut orang kata. Itu belum dapat lagi. Ada orang nak berubah. Dia kata hampa nak kata apa kata? Allah senang. Hampa nak kutuklah, kutuklah. Hampa nak perli-perli lah. Aku nak Allah. Kita beli orang kata apa? Iba'itun qawiyyun. Dan Allah memudahkannya. Itu sebagai dia panggil apa? Allah telah mencampakkan dalam hati dia semangat dan keazaman yang sangat kuat untuk dia menuju Allah SWT. Walaupun seribu orang halang dia, dia tak akan, dia tak akan kalah. Dia akan terus. Walaupun seribu orang yang itu dia, dia, akan terus. Itu bila Allah dah bagi. Ha, dia kuat. Okey. Nah? Okay dan juga mengajakkan dan menjadikannya cemas bila datang ni dia akan menjadikan hati kita ni fikir macam-macam macam mana macam mana macam mana dikata al Imam Abdullah Al Haddad awal-awal sekali yang Allah beri adalah dorongan keazaman kesedaran yang sangat kuat yang datang dalam hati bahkan yang dia datang mengacau hati kita sentiasa datang uh, perasaan aku nak ibadat aku nak taubat aku nak ini aku nak ini nak mengubah kepada yang lebih baik Lalu mengejutkan seorang menjadikannya cemas dan juga mengajaknya untuk menghadapkan diri kepada Allah dan kehidupan akhirat. Dia mula dah rasa aku tak mau dah cari pandangan orang, tak mau dah aku cari kebesaran sisi orang. Aku tak mau dah cari dunia yang menipu ni. Aku terus aku terus bekerja tapi aku akan hadapkan hatiku pada Allah. Aku nak cari rida Allah pula. Dulu aku berniaga kira untunglah, dan ni aku berniaga kira nak taat pada Allah, nak buat kebaikan, kalau ada untung lebih aku nak zakat, aku nak tolong orang lain, ah ha, itu dah mula baik tu. Mula nak hadap nak Allah, nak Allah. Ya. Hmm. paling dari dunia. Dia paling daripada dunia. Apa maksud berpaling daripada dunia? Bukan berhenti kerja. Maksudnya bertukar hati dia daripada hadap dunia besar dunia kepada agung ke Allah. Dulu, oh aku kalau pangkat ni mesti best. Oh aku kalau dapat gaji macam ni mesti aku kaya. Ha, itu dia panggil dunia, dunia, dunia. Dia dapat kesedaran yang Allah bagi ni. Mula dia kerja, dia sedang aku kerja ni sebab nak tuan kepada Allah Allah suruh aku cari rezeki halal Dan aku kerja kena amanah Tak boleh tipu bos Waktu kerja jangan pergi cari surau Dia tak buat apa dia, buat, dia tak marah. dia takut nah? Sebab Allah melihat dia, dia mula rasa merokobah dengan Allah SWT Ya okay, yeah? hmm, terus dia mula nak dia kira pahala besar dah. Okay. Dan angan-angan manusia ni oleh bangunan-bangunannya. Dia tak nampak ada material, kebendaan, nak kereta, nak rumah besar, nak tambak dah dah. Kerja dia kena Allah. Kalau ada duit lebih dia, dia tambah sikit lah Kalau dia perlu tambah Tapi bukan semata-mata kerja dia Nak kumpul dengan yang tidak Dia nak cari dia Allah dalam kerja dia Mengumpulkan kekayaannya Menikmati syahwatnya Dan tertipu oleh keindahannya Dia akan paling ada semua ni Allah Dulu dia kerja sebab nak makan sedap, -sedap. Lalu ni dia kerja Bagi dia makan untuk kuat ibadat saja Dan makan tak boleh banyak Sebab Makan banyak itu Mengeraskan hati Dan makan tak banyak Tak sampai tambah kenyang ni Dia dah salah sesunah Nabi dan akan mencahayakan hati. Jadi dia semula sedang. Aku nak amal, aku nak amal, aku nak amal, aku nak amal. Dulu dia solat zuhur, berhenti kerja solat zuhur sebab kena solat. Segan kat bos, segan kat kawan-kawan tak solat. Dia dapat kesedaran ni, aku solat nak hadap hati dengan Allah. Nak khusyuk dengan Allah. Aku nak hamba akan diri pada Allah. Lain -lain, dia lainlah, dia pula faham dia lain. Lain, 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 lain. Dorongan ini merupakan salah satu tentera Allah. Tentera Allah tu yang mainlah hati kita. Kesedaran tu tentera Allah SWT. Yang tersembunyi dan merupakan anugerah perlindungan Allah serta tanda-tanda hidayah. Bila Allah bagi perasaan nak menuju Allah, nak taat pada Allah, nak perbaiki diri, nak taubat, nak bersihkan jiwa, itu salah satu anugerah yang besar. Dia adalah perlindungan Allah kepada kita. Dan dia adalah tanda-tanda kita telah mendapat hidayah. Allah Sering kali dorongan ini muncul pada seorang hamba saat diberi ancaman. Harapan, Aha. ada orang dapat dorongan ni, baitun qawiyun, dapat kesedaran, keazaman yang kuat ni, ada kadang-kadang sebab mai perasaan ni sebab dia diberi ancaman. Dia dengar ada ustaz tu cerita kita mati usul khatimah nak neraka ini ini contohlah. Dia takut. Atau harapan ada ustaz kata kita ni Allah sayang pada kita. Allah kasih pada kita, balik pada Allah. Allah luas rahmat dia. Allah cipta kita, Allah banyak rezeki kenapa kita ni dah hakar pada Allah contohlah. Dia balik pada Allah. Kerinduan ataupun datang tiba-tiba kerinduan dalam hati dia kepada Allah. Saya kenal seorang. Dia kongsi oleh gangster. Dia main ngaji lah dengan saya. Dia kata, dulu ustaz saya ni malam-malam mabuk perempuan, pak. Tiba-tiba satu hari, tengah arak di depan, arak di depan, perempuan di tepi, tengah tengok dampak lah, tengah dengar muzik. Datanglah hati saya, dia kata. Masa sedih. Sedih apa? Eh, aku ni Allah cipta aku, takkan aku buat macam ni kot. Kenapa aku jadi macam ni? Dia tunduk astagfirullah. Kawan dia kata, nah, nah minum, minum, minum. Dia tak tepi. Dia keluar. Menangis dia. Maksudnya, kadang-kadang kerinduan pada Allah, hidayah, rasa nak beri pada Allah, kadang-kadang bukan datang di masjid. Datang lempak tu. Ini rahmat Allah kepada hamba-hamba yang Allah pilih. Tengah masjid tu. Al-imam. Allah SWT. Al-Haris. Al-imam. -al Bishrul Hafi. Al-imam uh, Bishrul Hafi. Tuan wali Allah yang sangat besar. Dia, uh, dia, dia ti tiap-tiap hari berfoya-foya. Pati, sono arak di rumah dia. Rumah tu dah jadi kelak, dah jadi pub. Tiba-tiba satu hari datang seorang orang soleh. Ketuk pintu rumah dia. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim Hafi tengah duk nilah, ayal dengan nilah maksud dia. Khadam dibuka, khadam dia tanya, ada apa? Orang soleh tanya, ini rumah hamba ke rumah orang merdeka? Kata tuan dia, kata khadam ni, engkau jaga mulut engkau baik-baik. Ini bukan rumah khad, ini bukan rumah hamba. Ini rumah orang merdeka. Tuan aku ni Bisir Hafi ni, Bisir ni dia adalah orang yang merdeka. Bin orang merdeka. Tok Wan, Tok Nek semua orang merdeka. Tak pernah di hamba. Jaga-jaga kau tanya hamba ke merdeka. Jaga-jaga ni rumah merdeka ni hebat rumah ni. Ha, tak apa-apa lah. Orang salah kita saya nak tanya tu hamba ke orang merdeka rumah ni. Dia pergi. Khadam dia pergi kat Bisir Hafi. Bisir Hafi tanya. Uh, uh, Bisir Hafi tanya. Siapa main tu? Tapi dia bukan orang Kedah lah. Ini bahasa ayah Kedah. Oh, bisa orang Kedah lah. Masya Allah. Siapa main tu? Allah sana. Kadam dia kata, tak tahu siapa main. Tapi dia tanya, ni rumah hamba ke? Rumah orang deka. Menjerit bisul hafi, dia kata apa? Allah. Menjerit dia, Allah menangis. Dia kata, aku hamba Allah. Aku hamba Allah. Dia tersentuh hati dengan kalam. Orang soleh ni kata, ni rumah orang merdeka ke rumah hamba? Astaghfirullah. Allah jerit dia. Aku ni hamba Allah. Dia berlari keluar. Dia cari orang soleh tu. Cari dia jumpa, dia kata tolonglah bimbing kau untuk taubat kepada Allah. Orang saya tanya siap taubat kepada Allah. Taubat, keluar, tak ada nak pakai kasut, lari keluar. Tu orang bila dah rindu hati dia, dah nak balik, dah hati dah ada kuat dorongan untuk menuju Allah. Akhirnya dia patah balik, balik ke rumah dia, dia buang semua benda-benda yang tak elok. Satu hari dia dengar ada rombongan nak pergi ke Mekah, dia pun keluar. Dia nak setai rombongan tu nak pergi Mekah, nak buat ibadat di sana dan juga nak mengaji dengan ulama-ulama di sana. Waktu dia keluar nak join rombongan, dia tak pakai kasut. Orang Kedah kata selipar tu kasta lah. Uh, ha. Saya, saya baru ni pi pi Tarim. Kawan saya tinggal selipar dia dekat rumah seorang syah lah. Kami pergi syah Yasir. Seorang ahli hadis. Tertinggal dia punya, bukan tertinggal, dia cari tak jumpa dia punya selipar dia. Kami okay, masuk dalam kereta. Kawan saya kata, selipar cari tak jumpa ni. Dia pun orang Kelantan yang bawa kami tu orang Kelantan. Kawan saya kata, boleh tak orang cari kasut saya? Dia tu kelak, budak tu kelak pergi cari. Belajar-belajar Cari. Saya kata kenapa lama sangat ni? Tak pasal keluar. Saya kata cari apa? Lama sangat. Cari, dia kata saya cari kasut tak ada kasut dah ustaz. Hang tak ada kasut ni saya selipar ni semua ni. Eh uh, kata ni semua kasut. Eh tolong baru saya teringat. Orang Kedah panggil selipar tu kasut. Ha saya kawan ni suruh pergi ambil selipar dia, pergi cari selipar dia. Dia cari kasut tak jumpa. Ha? Tak ada pun kasut selum, kasut yang tu kan. Mana ada pun. Dia kata suami ambil kasut tak ada kasut satu pun. Kata so, selipar, selipar. Ah ni selipar. Untuk orang kedah kalau siput tu kasut. Okey. Kalau kasut, kasut selom ni panggil. Kalau kasut kasut selom kena selom tu. Bukan kasut. Kedah biskut panggil roti, tak panggil biskut. Ada tak ambil ambil roti pak sagi sat. Kan? Roti pak sagi tu yang pak sagi tu. Dia panggil roti pak sagi. Kalau bulat roti meri. Dia tak panggil biskut. Ha itu kadang bergaduh orang Kelantan dengan orang Kedah. Ini biskut dak, ini roti. Ini biskut dak, ini roti. Okey Kawan-kawan melawak dikit-dikit darim dulu. Okey. Jadi uh, dia Allah SWT Muhammad. Dia, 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 keluar, dia tak pakai, tak pakai kasut lah. Tak pakai slipper lah. Orang tanya dia, wahai bisyir. Kenapa engkau tak pakai kasut nak berjalan jauh ni? Dia kata, aku berdamai dengan Allah. Aku bertawab, bertawab pada Allah dalam keadaan aku tak pakai kasut. Sekarang aku nak menuju Allah dalam keadaan tak pakai kasut. Ah tu al Hafi. Sampai dikelah dia Al-Hafi. Al-Hafi ni apa? Seorang yang tak pakai kasut. Nabi Sallallahu hadis hufatan urata la'alata ri'a asya'i. Hadis akhir zaman. Jadi, Al-Hafi tu, dia tak pakai kasut. Dia kira Bishr-ul-Hafi. Sang so, wali Allah yang tak pakai kasut. Kenapa? Dia nak sedangkan diri dia. Nak tarbih diri dia. Engkau pernah maksiat, engkau pernah bertawad pada Allah yang kadang -kadang tak pakai kasut. Sekarang kau menuju Allah tak ada sombong. Tak pakai kasut. Tapi so, ingat, aku ni ahli maksiat saya dulu. Kan, sabar-sabar. Bishr-ul-Hafi. Macam tu. Ha? Okay. Ada seorang anak. Saya jumpa seorang ibu. Dia kata, Ustaz, anak saya selalu tak pakai kasut. Suruh pakai kasut, buang. Suruh pakai kasut, buang. Saya jumpa. Dah sungguh cerita betul ni ada uh, dia, saya tanya anak nama apa? Saja nak tahu nama nak kenal anak dia. Sebut nama anak saya Hafi. Ha Hafi. Alhamdulillah saya terkabul. Ha, doa kabul nama tu. Ha? Allah dah terima dah nama tu. Hafi maksudnya apa? Tak pakai kasut. Orang tak pakai kasut. Satu anak dia bawa kasut dia buka, dia buka. Bos siapa dia buka. Dia kata baguslah Allah kabul dah dah jadilah apa yang makcik makcik nak tu. Dah jadi dah. Ha jadi ibu Hafi. Dia, dia, dia tahu oh, Hafi tu tak pakai kasut. Ha nah, tak pakai kasut. Tapi kalau kita nak letak nama anak kita Hafi, boleh tapi dengan niat, dengan takwil. Dengan niat ada apa? Orang tak pakai kasut ni adalah ramah lama merendahkan diri. Aku letak Hafiz semoga anak aku menjadi orang yang sangat tawaduk. Tawaduk sama hamba-hamba Allah, tawaduk kepada Allah Subhanahu taala. Boleh eh? Tapi kalau tak niat, jadi seperti nama tu, tak pakai kasut. Tak pakai slipper tak mahu. Okey eh? Saya ada seorang anak menekan, mak dia buah nama Anak dia, ni cerita betul ya, eh? sepupu saya ada lagi Eh, sepupu anak menekan saya Anak saudara lah, anak saudara Mak dia buah nama, Eh bukan, tok dia ada pun nama Isra. Nama dia Isra. Ada orang nama Isra sini. Ada kan? Tak pernah dengar kan? Uh, problem dia, Elok ni anak dia elok-elok besar sikit masuk sekolah menengah. Sekolah sekolah rendah atas sikitlah dan jalan 5 6, sekolah menengah. Dia malam ni dia nak dia minta agama dia nak keluar. Malam ni nak berjalan. Subhanallahi <tuh>. asra bi abdihi. Asra ni apa? Is, Isra. Isra ni masa berjalan waktu malam. Malam ni nak keluar, malam ni nak keluar. Siang tidur, siang rehat. Malam ni nak keluar. Sebahan Isra bin Abi Laila dia, dia nak berjalan tu, pergi Masjid Al-Aqsa tu. Masjid Haram. <laughs> Sungguh-sungguh ha? sungguh sampai keluar ni ronda malam-malam ronda, ronda, ronda. Jadi Isra, Isra Merah tu dia, Isra Merah. <laughs> ha, berjalan waktu malam Isra dia panggil. Isra ah. Eh? Asra tu uh, berjalan waktu malam. Ya. Okay, eh? nah, jadi nak buah nama anak itu kena tengok dulu maksud kena rujuk pada ulama. Ha, itu lebih baik ya. Eh? Terus. Okey, sikit lagi ya. Eh? Uh, jadi kawan, kawan saya tu dia duduk lampak terus taubat kepada Allah mengaji terus. Hmm okay, ya. Uh, di sisi Allah dan ketika dipandang mereka namun kadang-kadang dorongan ini terjadi tanpa sebab. Dan saat melihat wajah orang memiliki kedekatan, kadang-kadang perasaan nak dekat dengan Allah datang ketika mana wa inannazari ila Allah ta'ala wanazri minhum. Kadang perasaan nak dekat dengan Allah, kesedaran ni, nak taubat apa semua ni. Mai waktu mana kita lihat wajah wali-wali Allah, kekasih Allah. Tengok muka dia rasa nak taubat. Tengok muka dia duduk dengan dia rasa eh aku nak berubah lah. Sebab so, tengok baguslah syekh ni. Baguslah orang soleh ni. Allah, aku ni jauhlah dengan Allah. Oh dia ni baiknya. Ter rasa ta ada tarikan. Rasa kesedaran bila duduk dengan orang-orang yang disebut orang dekat dengan Allah Subhanahu taala. Ataupun ah uh, uh, dipanggil apa? Duduk melihat mereka ataupun kamu itu dipandang oleh mereka. Kadang-kadang ada perasaan yang kuat dalam hati kita nak berubah sebab kita dipandang oleh wali-wali Allah. Wali Allah pandang kita dengan kasih sayang dia. Ah ditarim ditarim, Allahu Tengah orang Mereka ni berrebut-rebut nak khidmat di majlis ilmu, majlis a selawat dan sebagainya. Kenapa? Ditarim sangat banyak auliya. Sayyidina Abu Bakar Siddiq pernah doa, "Ya Allah jadikan kota Tarim" Awliya'nya itu ramai seperti mana cendawan atau rumput tumbuh selepas hujan. Sampai ke kiamat. Banyak awliya' sampai ke sini. Kata al-imam. Kata al-imam. Uh, Al-Habib Alwi bin Syihak. Kata dia. Semua seluruh tanah-tanah dan pasir-pasir yang ada di kota Tarim. Semua telah diuli oleh kaki-kaki para awliya'. Semua tanah-tanah dan pasir yang ada. Semua telah dipijak oleh wali Allah. Setiap sudut ada wali Allah. Tarim lah. Uh, ada Tarim. Ada seorang penafi Tarim. Tak maghrib tarim lah orang nak kata wali-wali banyak. Tiba-tiba waktu semayang nak dekat semayang asak kan Dia tengok ada seorang dah basuh kereta. Apa ni basuh kereta orang nak semayang dah ni? Wali, uh, wali apa macam ni? Bumi wali apa? Lintas lah hati macam tu. Tengah basuh kereta dia, dia stop. Dia kata apa? Jaga apa yang dalam hati kamu tu. Jaga. Jangan sangka buruk sama hamba-hamba Allah. Jaga hati kamu. Dia tahu mana tu. Itu wali Allah SWT. Uh, Syekh Hassan. Saya sebelum balik, saya jumpa Syekh Hassan. Dia kirim salam kepada semua. Semua dia kirim salam. Jawablah waalaikum, alaikum wa salam. Dia kirim salam kepada semua. Kata Syekh Hassan ni, kata Allah, al Habib Ali Jufri, siapa yang masuk ke kota Tarim, wajib jarah Syekh Hassan, wali Allah. Jarah lah sebelum balik. Dia ni Syekh Hassan ni, pelajar pelajar Darul Musafa, kalau nak pergi Zambal, Syekh Hassan kadang duduk depan pintu Zambal. duduk. Pelajar Darul Musafa sangat takut. Kenapa? Kalau kita lalu, dia kata, engkau jangan buat macam ni, macam ni. Kau di asamah, kau buat ni, jangan buat macam ni. Dia nampak semua apa yang kita buat. Kasyahlah awliya salihin. Syekh Hasan hidup lagi. Tuar dah lah. dah. Ya, okay, tu, tu dia panggil bumi. Kota Tarim lah, Bumi awliya salihin. Berkat doa. Saya nampak siddiq. Radiyallahu wa Jadi. Uh, Allah SWT. Uh, saya nak cerita apa-apa. Tapi kita Tarim tadi. Ah, ha, tarim ni. Orang berbuk nak khidmat. Kerana apa? Dalam hadis tu banyak ulama awliya. Kita harap kita tuang kopi. Kita tuang ayam. Kita khidmat. Angkat, angkat mic ke apa-apa. Buka lampu ke. Kita harap. Ada awliya duduk parti kita tengok. Oh bagus hidup ni lampu nak oh, bagus ni tengah Tengok. Harap macam tu. La auliya pandang kita, ahli Allah pandang kita kata Imam Haddad pun jadi sebab hati kita ada kekuatan untuk menuju Allah SWT. Ada cas. Tengok. Pandang kita. Macam tu. Ha? Eh? Dan menghadapkan diri pada anugerah Allah adalah perkara yang diperintahkan dan dianjurkan. Sedang menunggu. Yang mengharap naik. Eh, sedangkan menunggu dan mengharapkan naik ke tingkat tinggi. Tanpa menghadapkan diri dan berdiam di pintu Allah. Merupakan hal yang bodoh dan dungu. Ada orang tak mahu amal tapi nak dekat dengan Allah. Ini orang bodoh lah kata Imam Al-Haddad. Bagaimana tidak? Bahkan Rasulullah SAW bersabda, Sebenarnya Tuhan kamu memiliki anugerah di setiap hari, dari tahun-tahunmu, maka hadapkanlah dirimu kepada kepadanya. Inna, la, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala laha. Allah ni setiap hari Allah ada nafahat. Maksudnya kunian-kunian hembusan-hembusan uh, kesedaran, hembusan-hembusan anugerah yang ada setiap saat. Maka kena cari dengan ibadah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Cari dengan kita hadir majlis, cari dengan kita banyak salat pada nabi, cari dengan kita ziarah para awliya, para ulama, duduk sohbah dengan para guru, para alim, para arif billah, para mursyid. Ini akan menyebabkan kita dapat nafahat kurniaan kurnia dan anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Diperbanyaklah salat pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan salat pada Nabi Muhammad Allah akan buka pintu kefahaman kepada kita semua untuk kita menuju Allah. Dengan banyak salat pada Nabi Muhammad Allah akan bersihkan jiwa kita, Allah akan bersihkan ruh kita, Allah akan bersihkan sir kita untuk kita mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan banyakkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah akan gugurkan kegelapan hati kita Allah akan gugurkan dosa kita Allah akan hilangkan kejahilan kita kalau perbanyakkan selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah akan kurniakan keimanan yang kuat ke uh, keteguhan uh, hati yang kuat dan semoga dengan banyakkan sedap kepada Nabi dengan dengan menuntut ilmu dengan hadir ke masjid dan surau semoga Allah beri pada mati kita ini hati yang uh, mencintai Allah mencintai Rasulullah dan mati husnul khatimah mati mengucap illallah. Ya Rahman Rahim Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa yang baca alam? Alam nashrah laka sadrak sampai akhir. Rakaat kedua bi alam dengan alam. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil lam yusibhu alam. Tidak ada yang boleh menyakitinya hari itu. Tapi baca sampai habis jangan kepala saja. Baca sampai habis. Itu peniling awal pagi tu.